أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan yang mencipta alam semesta, yang mengkurniakan setiap hamba-hambanya nikmat jasmani dan rohani. Mudah-mudahan sepanjang nikmat yang banyak ini kita dapat gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah sehingga kita dalam kumpulan hamba-hamba yang bersyukur. Begitu juga bersalawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, dan menghidupkan sunnah-sunnahnya agar kita mendapatkan syafaat nanti di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati tuan-tuan, puan-puan, jemaah surau yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini kita dapat bersama kembali dalam kuliah online kita di surah Al-Muhajirin Sarjana Utama 3 untuk meneruskan lagi pembacaan kitab kita, yakni kitab Al-Adhkar Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Dan kali ini kita cuba untuk membaca dalam kitab kita pada hadis yang ke-37. Jadi pada sesiapa yang memiliki kitab, kita mengulang pada hadis yang ke-37 pada tajuk yang terbaru mengenai zikir ketika bangun daripada tidur. Dalam pembahasan kita yang lepas, kita telah membicarakan mengenai kalimah-kalimah yang baik ataupun zikir-zikir yang baik yang diguna pakai ketika seseorang tidak tahu untuk melakukan pekerjaan apa pada waktu itu, sehingga mungkin ada sebahagian kita cuba untuk mengatakan bosanlah, tak tahulah nak buat apa. Sebenarnya kalimah-kalimah itu tidak layak untuk kita ungkapkan kalau kita banyak membaca ataupun mendengar kalimah-kalimah sunnah-sunnah yang ditinggalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana setiap inci dari pergerakan kita mengandungi ibadah jika kita guna pakai kaedah yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana setiap pergerakan yang dibuat oleh baginda itu semuanya dapat kita contohi sebagai perbuatan yang kita boleh isi sepanjang kehidupan kita. Sehingga dalam wajah ataupun kalimah-kalimah orang-orang Islam tidak ada kata bosanlah, tak tahulah nak buat apa. Sebenarnya setiap kita punya masa yang banyak itu boleh kita isi dengan kalimah-kalimah ataupun perbuatan-perbuatan yang intinya akan mendapatkan pahala daripada perbuatan itu, walau sekadar adat, kebiasaan harian, tapi kita boleh isi dalam kebiasaan itu, adat itu menjadi sebuah ibadah. Dan kali ini tajuk yang kita cuba sampaikan iaitu mengenai bagaimana proses tidur yang panjang. Kerana kita tahu tidurnya kita melebihi, ada orang yang tidurnya 8 jam, bahkan ada yang lebih, ada yang tidur wajibnya 8 jam. Tidur sunnahnya berapa jam? Wallahualam, banyak sangat. Sehingga kalau kita pergunakan 8 jam sahaja sehari, kita telah menghabiskan sebanyak 20 tahun sekira kita berumur 60 tahun. 20 tahun dipergunakan hanya untuk tidur. Maka tidur yang berkualiti, yang mengikuti
cara yang ditinggalkan oleh Nabi, maka tidur itu akan mendapatkan pahala di yaumil akhir nanti. Maka kali ini hadis yang ke-37 kita baca terlebih dahulu untuk memastikan tidur kita sepanjang hidup ini ada nilai pahala di sisi Allah Azza wa Jalla. Hadis yang ke-37, kami telah meriwayatkan di dalam kitab sahih dua orang imam ahli hadis, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah al-Bukhari dan Abu Husain Muslim ibnul Hajjaj bin Muslim al-Khusairi radhiyallahu anhuma daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhum bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqidu syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum idza huwa nama thalatha uqadin yatribu ala kulli uqdatin makanaha alayka laylun tawilun farqud fa in istayqadha wa dhakara Allah ta'ala in hallat uqdatun fa in tawadda'a in hallat uqdatun fa in shalla in hallat uqaduhu kulluha fa asbaha nashitan tayyiban nafsi wa illa asbaha khabithan nafsi kaslanun. Masya Allah, hadis ini diriwayatkan yang kita baca tadi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sahabat ini yang begitu luar biasa, yang hidupnya walaupun dunianya tidaklah semewah hidup orang-orang kaya raya, tapi beliau memiliki khazanah akhirat yang luar biasa, bahkan termasuk daripada perawi hadis terbanyak di kalangan Ahlus Suffah. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengawali pembincangan kita tentang zikir daripada tidurnya kita. Hadis yang kita bacakan tadi bermaksud syaitan. Dalam hadis ini mengatakan bahawa syaitan mengikat tengkuk salah seorang daripada kamu ketika kamu hendak tidur dengan 3 ikatan. Jadi sebelum kita hendak tidur, setiap orang akan diikat dengan 3 ikatan oleh syaitan. Yang 3 ikatan ini bermaksud untuk memayahkan pada saat kita hendak bangun nanti. Jadi syaitan tidak tinggal diam, tuan-tuan, puan-puan. Dia akan berusaha untuk memastikan tidur kita itu tidur yang betul-betul tidur. Nah, Masya Allah. Dan tidurnya ini adalah tidur yang membuatkan kita lupa untuk bangun. Dan maksud daripadanya supaya subuh kita kalau boleh telajak gajah. Subuh gajah. Gajah pun tak subuh. Ini kita kena ambil perhatian. Setiap kali kita hendak tidur, syaitan membuatkan kerjanya mengikat di tengkuk-tengkuk kita agar kita tidur dengan lena. Tapi datangnya hadis untuk memberitahukan bagaimana cara untuk melepasi ikatan ini yang dibuat oleh syaitan, sehingga ketika dia ikat dalam leher kita sekalipun dia tancap ke dekat katil kita tu, sekeras dan sekuat apapun ikatan dapat kita leraikan dengan biiznillah, izin Allah. Dengan caranya dia katakan, ya, dikatakan bahawa untuk setiap ikatan di tempatnya itu kamu masih memiliki malam yang panjang, maka tidurlah. Dia buai-buai kita. Ya, Masya Allah. Dia cuba untuk membuatkan kita terpedaya dengan empuknya kita punya katil mungkin. Ya, tebalnya kita punya tilam, kita punya bantal. Masya Allah. Ya, kalau zaman baginda, katilnya mungkin boleh membekas pada pipi-pipi Nabi yang merah, yang cantik itu. Tilam yang digunakan adalah pelepah-pelepah. Bantal adalah bekas-bekas kayu-kayu tamar ataupun kayu-kayu yang pakai untuk bantal, sehingga
keselesaan jauh daripada kita. Ya, kita Masya Allah tidur kalau boleh tak nak bangun-bangun terus. Katil kita bila kita letak je badan duduk berhenyut-henyut kita. Masya Allah, Nabi punya katil, Nabi punya bantal seadanya sahaja. Maka syaitan agak lebih mudah buat kerjanya pada zaman ini. Katil bahkan ada yang dibagi percuma dulu. Pakai je, nanti bayar bulan-bulan. Suruhnya kita tidur lena lagi. Maka syaitan buat kerja tu agak mudah dengan keselesaan aircon rumah kita. Masya Allah, masuk je dalam bilik kita, jadi batu kita terus. Sejuknya. Maka kerja syaitan lebih mudah. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia cuba untuk melalaikan kita lagi dengan kalimah yang dia kata, tidurlah malam panjang lagi, malam panjang lagi. Namun untuk meleraikan ikatan yang kuat itu dengan cara yang diajarkan oleh Nabi. Yang pertama, jika dia bangun dan berzikir kepada Allah, maka terlepaslah satu ikatan yang pertama yang katanya kuat, namun ketika adanya zikir yang diungkapkan oleh seorang hamba itu, maka zikir itu menjadi pisau, menjadi gunting yang tajam untuk memutuskan ikatan-ikatan yang diguna pakai oleh syaitan tadi. Sekuat apapun ditancapkannya ke katil kita, jika zikir yang kita lantunkan di saat kita sebelum dan ketika bangun pada mula itu adalah satu senjata yang ampuh untuk memutuskan tali yang pertama yang ada pada diri kita yang diikat oleh syaitan. Jadi, tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi hakikat kadang-kadang zaman hari ini IT sudah makin merajalela. Ya, tidur kita pun di sebelah katil kita adalah handphone. Kalau handphonenya ada tiga dia letak dekat tepi. Tepi sini satu, tepi sini satu, tepi depan. Kadang-kadang sampai kena kepala jatuh, masa tidur sampai terhempap oleh handphonenya. Itu kalau yang tiga, yang pejabat lain punya, yang punya isteri untuk isteri lain punya, untuk anak lain punya. Masya Allah, banyak handphone. Ya. Semua jenama ada, daripada jenama A hingga Z. Masya Allah. Dari yang kecil sampai yang besar, sampai yang macam TV pun ada handphone. Masya Allah. Akhirnya, bangun daripada tidur, kita gelabah. Untuk apa gelabah? Cari handphone dulu. Sehingga kadang-kadang lisan kita belum mampu mengungkap zikir yang pertama untuk meleraikan ikatan syaitan itu. Maka tidak jarang untuk kita, sebahagian daripada kita sukar untuk mengangkat kepala daripada tilam, daripada bantal untuk segera bangun, menyegerakan untuk melakukan salat subuh di awal waktu. Masya Allah. Jadi kita tahu senjata pertama kita disebut oleh Nabi ketika kamu berzikir, itu adalah ikatan yang pertama kamu putuskan. Kalau ikatan pertama putus, kepala kita dah ringan untuk segera bangun. Maka jangan disibukkan terlebih dahulu mencari benda-benda itu, takkan lari ke mana pun. Kita punya handphone, kita punya WhatsApp group, diorang takkan lari. Kalau ada pun info-info terbaru tu, boleh kita baca lepas solat pun. Dia takkan lari ke mana pun. Ya, info tu akan tetap ada, stay ada. Bahkan kalau kita bangun, kita tengok grup WhatsApp kita banyak. Kalau kita sibuk untuk menyelesaikan itu dulu, kalau grup kita ada 10, satu grup memberi info pada masa-masa itu, satu grup dalam kumpulan kita ada 50 orang, 50 nak cuba bagi info, pening kepala kita nak baca sampai habis waktu. Itu belum lagi balas, baca dulu. Maka stay dulu, relax dulu, tinggalkan, letak dulu, kita baca dulu. Baca apa? Baca doa bangun tidur. Supaya bangun tidur boleh baca doa, maka sebelum tidur itu juga punyalah sediakan senjata yang ampuh.
Jadi sebelum kita tidur, kita kena dah sedia. Kita tahu syaitan punya kerja dah di saat kita sebelum tidur, dia mengikat kepala kita, leher kita, pundak kita dengan tali yang kukuh. Maka kita dah kena sedia dulu pisau ataupun gunting. Dengan hakikat bukan yang sebenar bentuk pisau yang dekat dapur tu, gunting yang untuk potong rambut tu, bukan yang itunya. Tapi senjata yang dalam bentuk zikir doa sebelum tidur itu. Maka itu adalah sebagai benteng, pengukuh, alat untuk memotong pada saat pagi kita boleh baca doa bangun tidur. Jadi tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, pastikan sebelum tidur kita berwuduk, kita berdoa. Sebelum tidur, kita pohon semoga bangun besoknya, kalau masih ada umur panjang, kita bersedia untuk memutuskan tali yang pertama pada ikatan yang diguna pakai oleh syaitan yang terlaknat. Dan pada masa itu juga, syaitan telah terputus satu ikatan. Maka jika ikatan telah terputus, maka setiap orang yang apabila dia bersegera untuk bangun, bersegera untuk berwuduk, maka terlepaslah lagi ikatannya yang kedua. Ikatan pertama terlerai, insya-Allah mudah untuk kita bersegera. Tinggalkan katil tadi, pergi ke tandas, pergi ke mana tempat berwuduk, maka tanggallah ikatan yang kedua. Maka ketika berwuduk, sempurnakan dengan wuduk yang sempurna, dengan membasuh seluruh anggota wuduk, dengan mengenakan seluruhnya, maka dengan serta-merta juga ikatan yang kedua terlerai yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan setelah berwuduk sempurna, maka apabila seseorang itu bangun untuk mengerjakan salat, maka terlepaslah seluruh ikatannya sehinggalah ia dapat bangun dalam keadaan cergas dan berjiwa lapang. Ini yang dimaksudkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika ketiga-tiga perkara ini diguna pakai oleh setiap manusia yang beragama Islam, yang mementingkan untuk bangun awal, bangun dalam keadaan cergas, dalam keadaan bersemangat, untuk bekerja pun okey-okey saja, maka gunalah kaedah bangun sahaja, terus autokan mulut kita dengan doa yang lazim, yang mana-mana kita hafal terpulang. Sebab nanti ni dalam selepas hadis yang ke-37 disebutkan bacaan-bacaan yang pernah dibaca oleh Nabi, yang diriwayatkan oleh orang-orang yang hampir dengan Nabi. Jadi mana yang kita hafal, kita baca. Bangun, terus lisan kita sebut doa yang biasa kita baca. Segera pergi berwuduk, kita ambil wuduk. Maka ketika itu, kita terus dalam keadaan berwuduk dan mengerjakan salat. Kalau subuh dah masuk, terus salat subuh. Kalau belum, kita tahajud boleh. 2 rakaat dulu. Maka cergaslah tubuh badan kita. InsyaAllah seluruh anggota akan mentransfer kekuatan dalam keadaan baik. Namun jika terbiar dalam keadaan tidak melakukan keseluruhan yang disebut oleh Nabi itu, wa illa asbaha khabithan nafsi kaslanun disebut. Namun jika tidak diguna pakai ketiga-tiga kaedah ini disebut oleh Nabi, dia akan bangun dalam keadaan berat, dalam keadaan kaslanun, dalam keadaan malas. Nantilah dulu. Nak angkat tengkuk dari ni kita punya bantal ni, ya Allah, macam ada gam gajah letak berlekat ngap. Nak bangun, nak angkat tu daripada kita punya badan, kita punya kepala tu berat sungguh. Yang kita tahu, kerana memang syaitan sedang mengikat kita. Ikatan itu sebab mata kita tak nampak, tapi Nabi dah beritahu kamu sedang diikat pada masa itu. Wajar ketika seseorang tidak berkait rapat dengan Allah, tidak menggunakan kaedah yang disebut oleh Nabi, maka badannya macam digam gajah di katilnya. Berat sungguh nak bangun. Kita dah wajar, kita dah faham keadaan itu sebab dia sedang diikat oleh syaitan.
maka ikatan itu perlu dileraikan. Maka malas-malas bangun subuh, kita tahu, kita ajarkan. Kalau itu adalah diri kita, ajar pada diri kita untuk membiasakan zikir, wudu, salah. Kalau itu anak kita, kalau itu adalah isteri kita, kalau itu adalah jiran kita, kalau itu adalah kawan kita, nasihati dia. Melalui proses pengajian kita yang pada malam ini kita bincangkan bagaimana meleraikan ikatan yang diikat oleh syaitan ketika malam hari sebelum kita tidur, maka cepat gunakan senjata yang ampuh yang digunakan oleh Nabi di saat sebelum kita tidur. Persediaan itu penting. Maka bila bangun daripada tidur, bangun sahaja daripada tidur itu, insya-Allah Allah akan mudahkan. Mudah-mudahan tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah SWT, hadis yang ke-37 ini memberi gambaran yang jelas ke atas kita bagaimana cara untuk memutuskan ikatan syaitan di saat kita ingin bangun daripada tidur. Baik, yang seterusnya kita pada hadis yang ke-38, bagaimana ungkapan-ungkapan ataupun zikir-zikir yang lazim yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita teruskan dengan pembacaan hadis yang ke-38. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari daripada Huzaifah bin Yaman radhiyallahu an dan Abu Dzar, mereka berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi qala bismikallahumma ahya wa amut. Wa idza istayqadha qala alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Hadis yang ke-38, hadis yang lazim, yang keseluruhan hampir kita telah hafal kalimah doa ini. Di mana hadis yang ke-38 yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berganjak ke tempat peraduan. Jadi setiap kali disebutkan dalam hadis ini, Nabi ingin pergi ke tempat peraduannya, yakni katil yang tidak seempuk katil tuan-tuan. Yang tidak seempuk katil puan-puan, yang punyalah tebal segini, bahkan ada yang sampai nak naik itu pun kena naik tangga lagi sebab terlalu tinggi dan terlalu mewahnya katil tuan-tuan. Katil Nabi hanya dialaskan dengan pelepah-pelepah yang terbuat daripada bekas-bekas tamar dan dianyam, dan bila tidur berbekas di pipi, berbekas di tubuh yang mulia. Maka wajar, maka disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesiapa yang menyebutkan dirinya muslim, gunalah kaedah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dibaca oleh Nabi adalah yang lazim kita dengar dan kita hafal. Di mana disebut sesiapa yang ingin melakukan tidur pada waktu malam, dan Nabi mencontohkan setiap kali Nabi ingin pergi tidur, Nabi baca bismikallahumma ahya wa amut. Masya Allah. Dengan namamu ya Allah, aku hidup dan aku mati. Kerana pada waktu malam, akhir daripada episod kehidupan kita. Dan seharian kita dibenarkan hidup daripada subuh sehinggalah ke malam. Seharian kita telah memastikan apa yang kita mahu kita cari, dah kita cari. Apa yang kita harap, semuanya telah kita penuhi. Sepanjang seharian telah kita laksanakan apa yang kita inginkan laksanakan. Maka di saat malam hari ingin beristirahat di peraduan kita, kita puji Allah dengan mengatakan, dengan namamu ya Allah, aku hidup dan aku mati. Sekiranya itu adalah hari terakhir kita, kita dalam keadaan beribadat. Tidurnya kita tidur beribadat. Dan ketika kita dapat hidup kembali, maka ungkapan yang disebut oleh Nabi, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagimu ya Allah
yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan hanya kepadamu sahajalah kami dibangkitkan. Masya-Allah, jelas. Ini hadis doa yang lazim, yang masyhur, yang kita amalkan setiap harinya. Syukur, tahniah saya ucapkan kalau tuan-tuan, puan-puan melazimkan doa ini sebelum dan selepas tidur. Yang masih on off ni, masih buat, masa ingat, tak buat, kita semua dah hafal. Dari sekolah tadika lagi saya hafal. Okey. Cuma yang kita perlukan bukan sekadar hafal, tapi aplikasi dalam proses sebelum dan selepas tidur. Kita ni banyak hafal. Zikir-zikir, kalau kita tulis, kita tulis semua apa yang kita hafal, mungkin berjilid-jilid. Tapi, adakah ditakdirkan, diizinkan, ditaufikkan untuk melaksanakannya pada waktu yang kita harapkan? Syaitan tidak tinggal diam. Walaupun kita hafal, walaupun kita dah tahu itu doa bangun dan sebelum tidur, tapi nak sebut pada waktunya mungkin agak sukar. Kerana syaitan tidak mahu melihat kita berbahagia. Dia tidak mahu melihat kita memiliki pahala yang banyak disebabkan kita mampu mengungkap kalimah yang mudah ini. Oleh kerananya, kita punya tanggungjawab yang tinggi kepada Allah dan Rasul-Nya untuk mendapatkan kekuatan dalam proses sebelum tidur dapat mengamalkan doa ini. Ingat, saling ingat. Kalau suami ingatkan isteri, isteri ingatkan suami, ibu ayah ingatkan anak. Baca doa anak sebelum tidur. Baca doa abang, si abang doakan, ingatkan adik, adik ingatkan abang. Sehingga satu keluarga, sekiranya itu hari yang terakhir, kita dalam proses husnul khatimah dikarenakan kita dalam keadaan beribadat sepanjang tidur kita. Jika ditakdirkan hidup kembali, kita juga dalam proses keberkatan yang tinggi daripada Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, itu hadis yang ke-38 disebutkan bahawa kalimah yang diungkapkan oleh Nabi SAW adalah kalimah yang lazim, dan pengarang kita juga meletakkan posisi hadis ini pada kalimah yang pertama diungkapkan, sehingga kita tidak perlu memikirkan lagi apa doa yang saya nak baca sebelum tidur saya, apa doa saya nak baca selepas tidur saya. Kalimah yang mudah diungkapkan, yang semua orang dah hafal, dinukilkan pada hadis yang ke-38. Jadi tuan-tuan, puan-puan rahmat Allah SWT, mari sama-sama kita gerakkan hati kita, kita kejutkan seluruh anggota keluarga kita untuk amal. Yang dah baca, tahniah. Yang belum baca, lazimkan. Kalau boleh dah macam auto dah. Sebelum tidur je mulut kita dah terus Bismillahirrahmanirrahim ahya wa amut. Bangun tidur je mulut kita dah auto Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Sehingga dalam keadaan lupa sekalipun masih lagi ingat benda ni. Itu maknanya kalau kita belum baca, kita tak tenang. Itu bermakna ibadah tersebut dah sebati pada kita. Mana-mana ibadah pun, kalau tuan-tuan contoh dah menjadikan amalan itu sebati pada diri kita, pada satu masa kita belum buat benda tu, kita takkan tenang. Kalau sampailah ibadat itu ada perasaan itu, bererti tuan-tuan telah memiliki kelazatan dalam ibadah tersebut. Tapi kalau belum sampai tahap macam tu, kita kena terus. Lazim. Allah, contohnya senang je tuan-tuan. Kita tengok orang-orang yang candu pada rokok. Macam mana dia boleh lazim? Kerana macam mana dia boleh candu? Sebab dia biasakan. Kan? Orang yang sampai kalau tidak merokok rasa macam tak tenang. Ataupun orang yang kalau kita lihat, na'udzubillah, dia orang yang sampai dah tergiang-giang dengan dadah. Kalau tak dapat dadah tu, ya Allah, macam mana dia punya badan tu menggigil. Kita lihat prosesnya. Kalau kita tanya, sebab saya dah biasa, saya tak dapat benda tu, saya tak tenang.
Kalaulah kecanduan itu ada pada ibadah, Masya Allah, tenang sangat kita, tuan-tuan. Candunya mereka pada benda yang haram seperti itu, dadah, ya, perkara itu boleh membawa padah. Kerana kecanduan, kerana kebiasaan yang dibuat oleh pada kehidupan mereka. Kalau boleh, kecanduan itu ada pada ibadat kita. Kita ambil kecanduan itu pada ibadat, Masya Allah, kita akan menjadi seorang yang sentiasa, kalau belum buat ibadat, kita tak tenang. Dia boleh, kenapa pada tempat yang salah mereka boleh, kenapa kita tidak boleh pada ibadat? Mereka boleh candu pada sebuah perkara yang haram, ya, dadah dan sebagainya. Kenapa kita tidak boleh pada ibadah? Kalau boleh, Masya Allah. Jadi kalau tuan-tuan ada sebuah ibadah, tiba-tiba tak buat, belum buat ni, belum tenang, tahniah tuan-tuan. Ibadah tuan-tuan dah sampai gian, dah sampai disebut candu pada ibadah itu. Biarkan gila ibadah. Orang mereka boleh kata gila dadah, kita nak gila ibadah, biar sahaja. Kerana gila ibadah boleh membawa kebahagiaan akhirat kita. Gila dadah boleh membawa padah dunia akhirat mereka. Maka kita teruskan dan teruskan. Pastikan insya-Allah doa yang lazim yang disebut oleh Nabi, kita pastikan menjadi sebati pada mulut kita. Itu hadis yang ke-38. Kita teruskan lagi sebab kita mahu banyak baca supaya kita banyak amal. Ya, kita ada pilihan. Kalau kita nak bertukar angin, hari ini kita nak baca doa yang pertama, besok nak try lah doa kedua, ada pilihan. Kerana dalam doa ini semua dinukilkan ataupun diriwayatkan oleh orang-orang yang terdekat oleh Nabi. Hadis yang ke-39 juga kita baca konteks doa yang dibaca oleh Nabi sebelum dan selepas tidur. Daripada Abu Hurairah juga, Abu Hurairah dalam hadis yang sahih, sanad yang sahih, juga disebutkan, "Idza staiqadha ahadukum falyaqul alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bi dzikrih." Apabila salah seorang daripada kamu bangun tidur, hendaklah kamu mengucapkan, segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruhku kepadaku, menyelamatkan tubuhku, dan mengizinkan aku untuk berzikir kepadanya. Jadi, Abu Hurairah pernah dengar Nabi baca ini. Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruh kepadaku. Jadi kalimah ini diungkap pada saat bangun tidur dan didengar dan disabdakan oleh Nabi, maka disampaikan oleh Abu Hurairah. Mana tahu kita nak cuba alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi. Segala puji bagi Allah yang telah mengembalikan ruhku kepadaku. Jadi Allah dah balikkan ruh, kita puji Allah. Terima kasih Rabb, kau hidupkan aku, kau balikkan ruhku. Kalau tak kau balikkan hari ini, jadi jenazahlah aku. Kalau tak kau kembalikan ruh padaku hari ini, maka liang lahatlah temanku. Maka kita puji, terima kasih Rabb, kau hidupkan lagi. Bolehlah jogging pagi buta lepas solat subuh, tapi bolehlah berbasikal masuk jalan baru tu. Bolehlah kita bawa anak isteri kita jalan keliling taman. Masih hidup lagi, belum jadi jenazah. Pagi itu syukur. Siapa yang kembalikan? Allah. Maka pujian layak dipuji Allah. Alhamdulillahilladzi radda alayya ruhi. Terima kasih Rabb kerana engkau kembalikan ruhku padaku. Wa'afani fi jasadi, dan engkau mengizinkan aku dan engkau memberikan tubuh badanku ini, menyelamatkan tubuh badanku. Badan mesti sempurna lagi, tangan boleh gerak, kaki boleh gerak, boleh kayuh basikal sepanjang 30 km per jam, Masya Allah. Kaki masih boleh lagi untuk tekan minyak, motor, kereta. Tangan boleh lagi pegang steering.
Mata boleh tengok kanan kiri lagi, kepala boleh gerak. Terima kasih Rabb, wa'afani fi jasadi. Engkau masih selamatkan jasad aku ni. Masih boleh lagi duduk kedai kopi, kedai mama, minum kopi teh tarik, masya-Allah, nak makan nasi lemak kan. Masih boleh lagi merasai kehidupan dunia ini walaupun sedang dilanda corona yang tak habis-habis ni. Tapi masih sihat, kita masih terhindar daripada penyakit. Masya Allah, ini sebuah nikmat yang perlu kita syukuri. Pada siapa? Pemilik alam semesta. Allah yang mengkurniakan kebaikan, kesihatan itu, pujilah Allah. Wa adina li bidzikri, dan engkau izinkan aku untuk berzikir padamu. Untuk ingat. Kita masih dekat dunia. Segala aksesori yang ada pada kita, seluruhnya adalah milik Allah. Hakikat rumah, hakikat kereta, hakikat wang dekat bank, hakikat segala pangkat yang ada di atas dunia ini yang lekat pada kita, semuanya adalah milikmu ya Rabb. Orang kaya yang berharta, yang rupawan, jutawan, beriman, ini punya posisi tertinggi di sisi Allah Azza wa Jalla. Hartanya tidak melalaikannya, rupa yang handsome, yang cantik tidak membuatkan ia bongkak dan angkuh kepada Tuhannya. Justru keadaan-keadaan yang ada pada jasadnya, kekayaan, kepandaian, pangkat, membuatkan dia semakin tunduk dan patuh dan ingat kepada Allah. Justru ini yang membuatkan kedudukan seseorang berbeza dengan manusia-manusia yang lain. Hadirin, hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. 3 hadis yang kita baca. Yang pertama mengenai proses bagaimana syaitan berupaya untuk mengikat kita, untuk meletakkan kita pada posisi yang payah untuk bangun. Namun senjata, tips yang dibuat oleh Nabi, yang diajarkan oleh Nabi, dapat meleraikan 3 ikatan itu. Mudah-mudahan kita dapat mengambil ibrah yang panjang tadi sebagai perjalanan proses kehidupan kita yang berbaki. Mungkin ada yang berbaki sehari lagi hidupnya. Mungkin ada yang berbaki puluh tahun lagi. Semua itu rahsia Allah. Yang muda mati, yang tua mati, yang sihat mati, yang sakit pun mati, yang raja pun mati, yang rakyat biasa pun mati, orang kaya mati, orang miskin pun mati, semua orang camat, calon mati. Maka tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, semua orang tiada lepas, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap orang akan merasai kematian, kerana kematian adalah pasti. Oleh kerananya, mudah-mudahan kita isilah semua aktiviti kehidupan kita daripada hidupnya pagi hari sehingga malam hari, kita guna pakai kaedah yang biasa diguna oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai kehidupan kita untuk bekalan akhirat nanti. Orang beriman bukan hanya hidup untuk di dunia, dia punya kehidupan ada lagi selepas kehidupan dunia. Orang yang beriman percaya alam akhirat. Orang yang beriman percaya adanya hari kiamat. Orang beriman mahunya kembali pada rumah asal kampung halamannya, yakni syurga Jannatun Na'im. Mudah-mudahan kita semua yang menyaksikan video ini, yang mendengar kuliah online kita pada hari ini, dapat kebaikan, dapat motivasi yang tinggi untuk mengekalkan mana-mana ibadah yang dah kita buat. Minta kepada Allah agar Allah beri taufik, kekuatan untuk melazimkan sepanjang hidup kita. Biarlah orang nak kata apa kalau kita buat baik, biarkan orang nak mencerita apa kalau kita buat baik. Tapi kita buat jahat, kita perlu muhasabah, kita perlu memperbaiki diri. Jangan menyesal kalau kita buat baik orang tak puji, biarkan sahaja, sebab Allah tiada luput dari pandangan orang-orang yang berbuat baik. Malaikatnya sentiasa mencatat perbuatan baik kita. Begitu pula perbuatan buruk. Allah tidak tidur. Allah tidak tidur, saudaraku. Bahkan malaikat pencatat yang menyatat perbuatan buruk kita juga tidak tidur. Jadi,
kesimpulan pada perbincangan kita pada malam ini, mudah-mudahan apa yang telah kita lazimkan pada perbuatan, pada amal kita, kita terus-teruskan. Kalau hari ini kejahatan masih nisbahnya banyak, mudah-mudahan Allah beri hidayah pada kita untuk tinggalkan kejahatan itu. Cukuplah nasihat daripada Allah yang telah menurunkan bala bencana yang besar dengan turunnya penyakit yang menyebabkan hampir setiap orang merasai kesakitannya. Kalau tak kena penyakitnya pun, kesengsaraan ekonomi, kebebasan bergerak pun dah semakin terhad. Semua orang dah rasa dah kesakitan daripada bencana ini. Jadi jangan undang lagi bencana yang besar. Cukuplah saudara-saudari, cukuplah kita mengundang murka Allah. Kalau boleh kita undanglah rahmat, kasih sayang daripada Allah, agar Allah sayang, kasihan tengok kita, dan Allah angkat sesegera mungkin apa yang telah diturunkan pada hari ini, bencana yang dahsyat yang menimpa seluruh umat di seluruh pelosok dunia. Kalau kita berbaik-baik dengan Allah, dengan proses yang sederhana, kita berzikir, kita mengingat Allah, mengurang-urangkan maksiat, insya-Allah Allah akan mula sayang kita. Mudah-mudahan terima kasih kepada anda semua yang menyaksikan video ini semua daripada awal hingga akhir. Saya berharap Allah rahmati tuan-tuan puan-puan, Allah murahkan rezeki tuan-tuan puan-puan, Allah naikkan darjat tuan-tuan puan-puan, dan paling penting, Allah istiqamahkan tuan-tuan di jalan yang baik. Mudah-mudahan demikian. Yang benar semuanya daripada Allah, yang lemah atas diri saya sendiri. Ila liqa' ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita sambung pada hadis yang seterusnya pada pertemuan yang akan datang.